Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECER berjaya menarik pelaburan swasta terkumpul berjumlah RM111.6 bilion sehingga penghujung tahun lalu. Angka ini sekaligus menjangkaui sasaran pelaburan sebanyak RM110 bilion menjelang tahun 2020, 3 tahun lebih awal daripada tarikh sasaran. Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECERTC Datuk Seri Jebasingham Isaac John dalam satu kenyataan berkata, ini merupakan satu sumbangan signifikan terhadap kadar dalam negara kasar KDNK ECER. Peningkatan dicatatkan sebanyak RM9.7 bilion atau bersamaan dengan 1.8% daripada kadar pertumbuhan 3.9% KDNK antara tahun 2007 dan 2016. Daripada jumlah keseluruhan pelaburan swasta di ECER, pelaburan langsung domestik muncul sebagai penyumbang utama terhadap pertumbuhan ekonomi dan sumber penting dalam mewujudkan peluang pekerjaan kepada rakyat. Pelaburan-pelaburan tempatan yang kebanyakannya didorong oleh usahawan mikro dan perusahaan kecil dan sederhana telah menyumbang sebanyak 46% daripada jumlah keseluruhan pelaburan di ECER. Ia sekaligus mengukuhkan peranan mereka sebagai nadi utama pertumbuhan sosioekonomi di wilayah itu.